Kalau Anda suka kisah misteri yang sukar dijelaskan, jangan lupa like, subscribe, dan komen sekarang. Karena apa yang Anda akan lihat ini mungkin akan buat Anda meragui logik sains. Anda nak tahu? Yang pertama, First Bermuda Triangle. Fenomena. Banyak kapal dan kapal terbang dilaporkan hilang tanpa jejak. Kenapa pelik? Seolah-olah objek lenyap begitu sahaja. Penjelasan sains. Ahli sains percaya ia mungkin disebabkan oleh ribut kuat gas metana atau kesilapan navigasi manusia. Kedua ialah 2. Skinwalker Ranch. Fenomena. Laporan tentang makhluk aneh, UFO, dan kejadian pelik. Kenapa pelik? Ramai saksi mendakwa melihat sesuatu yang mustahil. Penjelasan sains. Tiada bukti kukuh, mungkin hanya ilusi, psikologi, atau salah tafsir fenomena alam. Yang ketiga ialah The 3 Dyatlov Pass Incident. Fenomena. 9 pendaki ditemui mati dalam keadaan misteri. Kenapa pelik? Khemah mereka koyak dari dalam, seolah-olah mereka melarikan diri dalam ketakutan. Penjelasan sains. Hipotesis modern. Longsoran salji kecil plus panik plus suhu ekstrim. Yang keempat. For the hum. Fenomena. Setengah orang mendengar bunyi dengungan misteri. Kenapa pelik? Tidak semua orang boleh mendengarnya. Penjelasan sains. Mungkin berpunca dari frekuensi industri, tinnitus, atau gelombang bunyi rendah. Yang kelima ialah Pimpsdalen Lights. Fenomena. Cahaya pelik muncul di langit Norway. Kenapa pelik? Ia bergerak dan muncul secara rawa. Penjelasan sains. Kemungkinan dari reaksi kimia di atmosfera atau plasma semula jadi. Dunia ini masih penuh misteri yang belum kita fahami sepenuhnya. Persoalannya, adakah semua ini benar-benar boleh dijelaskan oleh sains? Atau ada sesuatu yang kita masih belum tahu? Komen pendapat Anda di bawah. Dan jangan lupa like, share, dan subscribe sekarang. Karena video seterusnya lebih misteri daripada ini.